sallallahu alaihi wasallam. Lalu kata Sayyidina Utsman bin Affan radhiyallahu anhu, wattaqu firasatal mu'min, takutlah kamu, berhati-hatilah kamu dengan firasat orang-orang beriman. Fa innahu yanzuru binurillahi ta'ala, sesungguhnya orang-orang beriman itu memandang dengan nur Allah Ta'ala. Jadi begitu juga peristiwa yang berlaku kepada Al-Imam Asy-Syafi'i rahimahullahu ta'ala. Satu hari dia rasa pada dalam 3-4 hari itu, apa yang dia hafal dia lupa. Dia tak pernah macam tu. Apa yang dia hafal dia selalu lupa. Dia hafal dia lupa. Lalu satu hari dia mengadu kepada gurunya bernama Waqi'. Syakautu ilal Waqi'. Aku mengadu kepada guruku Waqi' tentang buruknya hafazan aku. Lalu guru aku berkata apa? Al-ilmu nurun. Ilmu itu cahaya. Nurullah la yuhda lil asi. Cahaya Allah tidak akan dipancarkan kepada orang yang suka pada maksiat. Teringat Imam Syafi'i rahimahullah ta'ala, masa dia berjalan, dia dekat pondok dia tu selalu ada perempuan lalu, dan dia selalu tengok perempuan yang lalu. Menyebabkan teringat tersebut, ketahui dia lupa tu sebab apa? Mata dia yang memandang tadi. Jadi Masya Allah tabarakallah, perkara-perkara maksiat ni akan menyebabkan kita lupa pada ilmu. Anak-anak balik cuti sekolah, cuti madrasah, balik dia jadi macam orang yang tak hafal Quran, terpaksa ulang hafazan. Pasal apa? Mereka sibukkan diri dengan gadget, dengan handphonenya. Betul dan anak-anak? Balik rumah macam merdeka sungguh dengan handphonenya. Jadi bila balik sekali buka handphone, tengok gambar yang nari TikTok, perempuan nari TikTok tu kan, tengok je gambar tu hilang satu juzuk kan, esok tengok gambar lain hilang satu juzuk lagi, balik bila tasmik kan, dah habis tak ingat. Hafal berapa juzuk dah? Berapa juzuk dah hafal? 7 juzuk. Yang ingat semua ingat. Masya Allah. Hafal berapa juzuk? 11. Yang ingat 10. Hafal berapa juzuk? 3. Yang ingat semua. Masya Allah. Mana yang siapa hafal paling banyak? Mana? Berapa juzuk? Antum tu yang tadi berapa juzuk? 15, 14. Yang ingat semua. Masya Allah. Ni gurunya dari mana? Pakistan. Masya Allah. Baik ingat, banyak ingat kan. Jadi jaga hafazan. Pasal apa? Jangan lupa dengan sebab mata kita yang memandang kepada perkara yang haram. Barang siapa yang memandang yang haram, pada hari kiamat nanti Allah akan penuhkan matanya dengan bara api neraka Jahannam. Akhir, insyaAllah kita tutup, mengakhiri majlis kita pada malam ini. Mudah-mudahan Allah berikan rahmat dan kekuatan kepada kita semua yang hadir, untuk kita menjaga ilmu dan jadikan ilmu ini asbab untuk kita mencapai ma'rifatullah, untuk kita dekat dengan Allah. Ujian tetap akan ada. Kita yang hadir pada malam ni, ayah-ayah, ibu-ibu yang mulia lagi dicintai Allah dan Rasul, dalam kepala otak kita ni berserabut dengan macam-macam masalah. Yang hadir malam ni ada yang masalah bininya di rumah, dia yang si suaminya rajin datang masjid, bininya tutup aurat pun tak nak. Ada yang datang malam ni dalam duduk duduk tengok muka ustaz, tapi hatinya berserabut. Pasal apa? Anak-anak di rumah solat pun tak nak. Tengok anak-anak tahfiz ni rasa cemburu sangat-sangat. Ada yang datang malam ni serabut dengan suaminya, yang isterinya rajin datang masjid, rajin datang kuliah, masuk majlis ilmu, tapi suaminya tak nak solat.
Kan ada yang datang malam ni yang serabut dengan hutang piutangnya yang banyak. Macam Ustaz Muhammad James serabut dengan tunggakan daripada bulan 6 sampai bulan 11. Kan? Tapi alhamdulillah Allah tak bagi serabut lagi. Pasal apa? Hati ni tetap berpegang bahawa yang akan datangkan bantuan adalah Allah, bukan makhluk. Tetapi tidak berputus asa, terus usaha dan usaha tanpa kenal putus asa. Sebab apa? Demi melahirkan generasi yang akan mengambil alih tugas kita semua, insya-Allah. Anak-anak ni, Tuan Haji Taib, anak-anak ni 5 tahun lagi mereka akan berhadapan dengan zaman fitnah yang sangat dahsyat. Kita sekarang ni fitnah media sosial pun dah menakutkan betul. 5 tahun lagi agak-agak macam mana anak-anak ni nak hadap. Kalaulah tubuh mereka ini ibarat memory card yang tak diisi sepenuhnya dengan kerohanian, macam mana mereka nak hadap? Bayangkan. Sebab tu antara sebab kenapa saya pertahankan madrasah saya habis-habisan. Sebab apa? Sebab anak-anak di madrasah tahajud wajib, witir wajib, duha wajib, qobliyah ba'diyah wajib, puasa sunat mingguan wajib, manzil lepas subuh wajib, hizib bahar lepas asar wajib. Apa lagi? Kemudian baca taklim pagi dan petang wajib. Apa lagi? Khuruj setiap bulan wajib, keluar dakwah setiap bulan wajib. Apa lagi? Sebelum tidur as-sajadah dan al-mulknya wajib, adab tidurnya wajib. Kita pertahankan. Pasal apa? Kalau 5 tahun anak-anak di madrasah, 5 tahun tak tinggalkan tahajud. 5 tahun anak-anak di madrasah, 5 tahun tak tinggalkan witir, tak tinggalkan duhanya, qobliyah ba'diyahnya. Masya Allah. Bahkan rutin wajib. Kalau di madrasah kami, solat hajat setiap hari lepas maghrib wajib, bersama dengan suratul Waqi'ah. Apa lagi yang bekal yang ada? Maka kita nak persiapkan anak-anak ni yang akan berhadapan dengan dunia. Masya Allah. Tengok majoriti yang hadir masjid malam ni. Yang hadir masjid malam ni, selain kalau tak ada anak-anak tahfiz ni, mana budak-budak muda kita yang hadir semua bakal jenazah. Betul? Kurang hajak ni ustaz kan. Kita buat kursus jenazah, yang hadir pun kursus jenazah pun bakal jenazah juga. Budak-budak muda tak ada. Kan? Tapi belah utara ni Masya Allah masih ramai anak-anak muda berbanding dengan kalau di belah-belah selatan ni agak kurang sikit. Jadi anak-anak kena ingat, persiapkan diri. Ayah-ayah, ibu-ibu, persiapkan diri dalam keserabutan masalah yang kita hadap. Pasti Allah akan bagi jalan keluar di saat kita menjaga hubungan kita dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Mudah-mudahan Allah jadikan asbab pertemuan kita ini sebagai rahmat dan barakah, serta diri kita menjadi magnet untuk menarik nusrah Allah dengan segala usaha dakwah yang kita buat. Maka masjid kita minta perlindungan kepada Allah. Pihak masjid kena minta perlindungan kepada Allah untuk tidak jadi masjid yang digambarkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tanda-tanda kiamat. Kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, masajiduhum amirah, masjid umat aku di akhir zaman tersergam indah, wahiyya kharabum minal huda, tapi malangnya jauh daripada petunjuk Allah. Ingat Rasulullah SAW kata, masjid umat aku di akhir zaman tersergam indah tetapi jauh daripada petunjuk Allah. Maka kita jaga disiplin menuntut ilmu. Supaya apa? Sebab kita nak minta berlindung kepada Allah. Masjid kita tidak termasuk dalam kategori yang digambarkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kenapa saya solat tadi saya angkat kaki mic tu letak depan? Sebab apa? Dalam mazhab kita Syafi'i, sunat muakkadah,
sunat yang sangat dituntut ada sutrah di hadapan. Ayah-ayah, ibu-ibu boleh google nanti hukum sutrah. Sutrah ni apa dia? Rasulullah SAW tidak akan solat dalam keadaan hadapannya kosong, melainkan baginda SAW akan pacakkan di hadapannya dengan busur panahnya atau tombaknya. Maka meletakkan sutrah itu hukumnya sunat yang sangat dituntut. Imam solat tanpa sutrah hukumnya makruh, solatnya sah. Sebab tu ada masjid, dia akan sentiasa letak kaki Quran tu sentiasa di hadapan sampai bila? Sampai kiamat. Jangan dialih jadikan sebagai sutrah. Sebab tu kita tengok alim ulama, tok-tok guru, ustaz-ustaz, kalau dia masuk masjid, dia nak semayang sunat tahiyatul masjid ataupun qobliyah ba'diyah, dia akan pergi ke depan dinding-dinding tu. Dinding-dinding tu akan jadi sutrah. Ataupun dia akan semayang di balik tiang-tiang ni. Sebab tu hikmah, kita tengok tak masjid surau orang dulu banyak tiang kan. Kadang-kadang kita kata pasal apalah masjid orang dulu ni tiang berlambak-lambak. Rupanya tiang-tiang itu dijadikan sutrah untuk mereka solat di hadapan tiang tersebut, supaya untuk mengelakkan solat sunatnya menjadi makruh. Sehingga kan ulama-ulama ini digelar, suatu masa dulu mereka digelar ashabul imad, penghuni-penghuni tiang. Kalau tiang-tiang ni penuh dengan orang solat, depan dinding tu pun penuh orang solat, mereka akan solat di mana nak cari sutrah mereka? Mereka akan solat di belakang orang yang tengah duduk berwirid atas soft tu. Orang yang duduk atas soft tu, mereka semayang di belakang orang tu supaya badan orang tu jadi sutrah bagi mereka. Kita kalau orang datang semayang belakang kita, malam ni dah ada ilmu. Apa dia? Oh, orang tu nak jadikan belakang aku sebagai sutrah. Yang malam semalam kita marah, punya luah masjid belakang aku juga dia nak main semayang kan. Kita pun lari berenjak sebelah. Yang kawan tu pula, dia ni aku nak buat sutrah, dia pergi lari pula kan. Dia pula dia langkah setapak kejap kita. Kita lari lagi, lala kejap sampai balik rumah. Kan? Jangan lari. Orang semayang belakang kita, kita sangka baik, dia nak jadikan kita sebagai sutra. Pasal apa melorot turun ke bawah? Nak suruh berhenti ke apa? Jadi hukum sutrah ni sunat yang sangat dituntut. Dalam mazhab yang lain sutrah itu wajib. Kalau pergi negara-negara Arab kan dia ada letak papan berbentuk kubah tu kan dekat depan. Orang tua-tua kita dulu bila semayang dia suka letak bantai kat depan kan. Masya Allah, orang tua-tua kita tak mengaji tinggi, tapi ilmu mereka Masya Allah. Yang kita dulu diingat pasal apa tok nenek kita, mak pak kita dulu semayang letak bantai kat depan? Oh, takut orang lintas. Tak, bukan takut lintas, bukan takut orang lintas sahaja, bahkan mereka tahu itu hukum sutrah, nak elakkan solatnya makruh. Maka bila kita solat berjemaah, imam sepatutnya sutrahnya dia semayang dekat mihrab, dinding mihrab di sutrah. Tapi bila tarik sejadah imam dekat belakang ni, letaklah sesuatu sebagai sutrah. Maka sutrah bagi makmum adalah tubuh tu imam. Sutrah bagi makmum. Makmum tak payah pergi cari seorang satu pergi bawah depan pula lepas ni kan. Kecuali kalau kita solat sunat nak elakkan makruh. Ya, Masya Allah, tabarakallah. Itu sahaja perkongsian pada malam ni. Jadi bukannya yang saya cerita tu yang ayah-ayah, ibu-ibu yang mulia tak tahu, memang dah tahu, sekadar ulang kaji balik kan. Sebab apa? Kita ni suka lupa perkataan manusia. Ma tu barang atau benda, nusia yang selalu lupa. Kita pi bubuh tubuh kita ni, nama tubuh kita ni benda yang selalu lupa. Sebab tu kita kena selalu diberi peringatan. Masya Allah, tabarakallah. Mudah-mudahan Allah merahmati pertemuan kita pada malam ni. Dia tak boleh panjang, dia bukan nak dengar sangat. Ustaz pula dimaklumkan tadi lepas majlis ni ada makan. Jadi makan untuk penceramah sahaja. Untuk orang ramai tak ada makan kan? Tak ada.
ada makan di rumah masing-masing, ha? Ha. Ataupun cari restoran bayar sendiri, ya. Jadi Masya Allah tabarakallah, mudah-mudahan Allah merahmati ayah-ayah, ibu-ibu yang mulia. Saya duduk depan ni bukanlah saya yang terbaik, saya membebel tadi itu peringatan untuk diri saya. Sebenarnya saya bukan terbaik, tidak. Mungkin dalam masjid ni pada malam ni di antara kita semua mungkin na'udzubillahi min zalik, tapi mungkin di kalangan kita semua pada malam ni yang ada dalam masjid ni mungkin Ustaz Muhammad James yang paling celaka di kalangan yang hadir pada malam ni. Mungkin na'udzubillahi min zalik, kan? Maknanya saya bukan cakap ni saya yang terbaik, saya paling bagus. Tak. Ayah-ayah, ibu-ibu jangan salah faham. Bila saya bercakap, awal-awal saya sungguh-sungguh niat perkataan saya adalah untuk saya muhasabah diri saya sendiri sebenarnya. Ya, kalian beruntung di tempat kalian ramai orang soleh, di antaranya sahibul fadilah Ustaz Anwar hafizahullah taala wa ahlah, amin. Dan di antaranya ada Tuan Haji Taib sebagai pengasas madrasah di sini, Masya Allah tabarakallah, dan ramai lagi tuan-tuan guru dan asatizah di sini, Masya Allah. Kedah ini di antara bumi yang ada barakahnya. Kerana apa? Nama Kedah itu pun diberikan oleh Syekh Abdullah Al-Kumairi rahimahullahu ta'ala, orang alim daripada Yaman yang datang ketika membuka negeri Kedah ini. Orang alim yang buka negeri Kedah ni. Sebab tu Kedah ini termasyur dengan pondoknya, dengan pusat pengajiannya. Suatu masa dahulu pondok yang paling terkenal di Kedah adalah pondok Tuan Guru Haji Omar Zuhdi rahimahullahu ta'ala, iaitu pondok Lanai Kedah, ya. Jadi Masya Allah sangat hebat. Kedah ni sebut macam-macam pondok, ya, di sini dengan macam-macam tok guru. Tambah pula di akhir zaman kita ini masih ada di Kedah waliullah yang baru sahaja diambil oleh Allah Subhanahu wa taala, iaitu almarhum Pak Sumit rahimahullahu taala. Jadi mudah-mudahan, ya, kita kekal dengan negeri yang sentiasa dipayungi oleh majlis-majlis ilmu yang penuh barakah, madrasah-madrasah yang hari-hari ada lantunan bacaan ayat suci Al-Quranul Karim, masjid-masjid, surau-surau yang dipenuhi dengan majlis-majlis ilmunya. Masya Allah tabarakallah. Ayah-ayah, ibu-ibu yang mulia, lagi dicintai Allah dan Rasul serta disayangi oleh seluruh penduduk langit dan bumi. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Mudah-mudahan kita semua yang hadir pada malam ini dipilih oleh Allah menjadi hamba-hamba yang soleh dan solehah. Mudah-mudahan kita yang hadir pada malam ini, juga yang tidak hadir pada malam ini, diberikan pengampunan oleh Allah. Mudah-mudahan Allah tutup segala aib kita, Allah lindungi kita daripada segala fitnah. Mudah-mudahan kita diberikan hidayah oleh Allah. Mudah-mudahan asbab daripada kehadiran kita menjadi rahmat dan barakah serta hidayah untuk keluarga-keluarga kita, menjadi asbab rahmah dan barakah serta menjadi hidayah untuk seluruh umat. Mudah-mudahan Allah pilih tubuh-tubuh kita yang hadir pada malam ini, Allah pilih tubuh-tubuh mereka yang tidak hadir pada malam ini sebagai tubuh yang boleh digunakan untuk manfaat agama. Mudah-mudahan kita yang hadir pada malam ini memberikan azam dan niat, bersedia untuk mewakafkan diri kita, tubuh kita, nyawa kita, masa kita, harta benda kita untuk agama Allah. Mudah-mudahan kita yang hadir pada malam ini Allah lembutkan lidah kita untuk ringan menyebut kalimah Allah. Mudah-mudahan kita yang hadir pada malam ini Allah lembutkan lidah kita, basahkan lidah kita untuk mudah berselawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan kita diberikan rahmat dan kebaikan yang banyak. Kita minta kepada Allah, ya Allah, di saat lidah kita berat menyebut nama Allah, di saat lidah kita berat untuk berselawat, maka kita tanya kepada Allah, ya Allah, dosa apa yang telah aku lakukan sehingga lidah aku berat untuk menyebut namamu, ya Allah. Ya Allah,
dosa apa yang telah aku lakukan sehingga lidah aku berat untuk berselawat ke atas Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, dosa apa yang telah aku lakukan sehingga hati aku sering lalai dan lupa daripada mengingatimu. Ya Allah, tanya balik, ingat dosa silam kita, dosa apa yang aku lakukan ya Allah sehingga hati aku sukar untuk mencintai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, dosa apa yang aku buat sehingga hati aku tidak terlintas untuk merasakan rindu dan kehilangan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam kehidupan seharian aku. Kita minta ya Allah, jadikanlah pertemuan dan kehadiran aku pada malam ini asbab untuk aku mendapat husnul khatimah, mati yang penuh dengan kebaikan, yang diakhiri dengan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Kita harapkan kematian yang baik. Mudah-mudahan Allah pilih kita mati dalam keadaan sujud kepada Allah. Amin. Mudah-mudahan Allah pilih kita mati dalam keadaan sempat bertaubat kepada Allah. Mudah-mudahan Allah pilih kita mati di jalan dakwah. Mudah-mudahan Allah pilih kita mati dalam majlis-majlis ilmu seperti ini. Kita mohon kepada Allah, mudah-mudahan Allah berhentikan lidah kita daripada bercakap keaiban dan keburukan orang lain yang menjadi asbab tertolaknya segala doa kita. Mudah-mudahan Allah hentikan jari-jari kita daripada menulis segala keaiban dan keburukan orang lain yang menjadi asbab tertolaknya segala doa-doa kita. Mudah-mudahan Allah rahmati dan berkati seluruh kehidupan kita dan keluarga kita. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wassalamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.